pas kat Faraz lah ya. Sekejap belum lagi rasanya. Sekejap Faraz. Tu Faraz dah keluar dah tu. Dia on the way ke stage rasanya. Kita tunggu kejap apa yang ada dibuat oleh Faraz sekarang ini. Alright. Kunyit. Tepas kepada Faraz sekarang ini rasanya. Yes. Alright. Thank you so much, Contra and KWC. Guys, how you doing?